Salam sejahtera. Seperti anda, saya seorang rakyat Malaysia dan saya cintakan negara kita ini. Malaysia sebuah negara yang cukup indah, tapi ada macam-macam masalah. Tak perlulah saya sebutkan kerana saya pasti kita semua tahu apa masalah-masalah ini. Apa yang saya nak sebutkan ialah masa depan negara kita terletak di tangan kita sendiri. Jadi jika anda masih belum mendaftar sebagai pengundi, sila lakukan secepat mungkin. Dan jika anda sudah mendaftar, mari kita mengundi. Ingatlah, walau apa pun terjadi, Malaysia ini negara anda. Ia negara kita. Ia memang banyak masalah. Malaysia perlukan kita semua. Yo, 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 yo. 投票这个东西到底西北简单，国家就是公司，我们就是老板，我们出钱请manager来帮我们管，工作态度好不好，我们自己判断，反正最大的权力就在我们手上，觉得工人不错，我们就给力给回昂，要不然就赶快叫他打包回家，把他掉喽，反正大把人想上班，稳定啦，讲点低都，稳定啦，讲点点。 Jadi jangan kau cuba cakap banyak jika hakmu kena lajak. Sedalah kuasa di tangan kita, hak diberi janganlah dipersia. Jadi jangan buat dan sahaja, masa kita sudah tiba. Ingatlah, walau apa pun terjadi, Malaysia ini negara anda. Ia negara kita. Mari kita mengundi. Ingatlah, walau apa pun terjadi, Malaysia ini negara anda. Ia negara kita. Mari kita mengundi. Ingatlah, walau apa pun terjadi, Malaysia ini negara anda. Ia negara kita. Mari kita mengundi. Malaysia perlukan kita semua.